warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Al-Fatih lima ulil wal khatim lima sabaq. Nasil haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Dimuliakan pengurusi majlis, dimuliakan yang dikasihi pimpinan pemimpin majlis bacaan zikir dan juga selawat kita pada malam ini, dan juga maulid tibai dibaca oleh Syekh Said Arsyid hafizahullah ta'ala wa'ah. Semua barisan guru dan Ustaz Abdul Halim dan semualah yang memimpin Ustaz kebajikan aitam, Ustaz jagaan bajikan anak yatim, semualah pengurusi pertubuhan aitam, ahli terkuasa dan semualah muslimin dan muslimat yang diberkati dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, syukur pada Allah Subhanahu wa taala kita dapat sama-sama berkumpul pada malam ini baca selawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saya berdoa Allah taufik daripada Allah kepada kita semua. Syukur banyak-banyak kerana kita umat akhir zaman yang masih lagi berpegang teguh dan kuat dengan apa yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selawatlah yang akan menjadi sebab kebersihan jiwa kita semua. Selawatlah yang akan menjadi sebab utama turunnya rahmat Allah Subhanahu wa taala. Majlis ini majlis yang penuh rahmat. Berdasarkan hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, satu selawat yang kita baca kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah Subhanahu wa taala akan selawat ke atas kita semua sebanyak 10 kali. Sekali saja selawat, 10 kali rahmat Allah limpahkan kepada kita semua. Bahkan para malaikat 10 kali akan doakan keampunan, istighfar dan juga rahmat Allah ke atas kita semua. Ini satu kemuliaan setiap orang membaca selawat dalam majlis ini. Kalau seorang tu 10 rahmat turun badannya, berapa ramai majlis kita pada malam ini? Banyaklah rahmat Allah, limpahan rahmat, keluasan rahmat, limpahan rahmat, melimpah-limpah dalam majlis kita pada malam ini. Dan mudah-mudahan dengan sebab turunnya rahmat ini, Allah bersihkan hati kita, Allah masukkan kecintaan dalam hati kita pada Allah, kepada Nabi Muhammad, kepada sesama umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. InsyaAllah dengan turunnya rahmat ini, kita yakinlah rahmat ini turun dengan khabar Nabi Muhammad. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengangkat segala bala, musibah, kesulitan, kesusahan yang dihadapi oleh kaum muslimin, dan Allah menjadikan sebab hidayah kepada kita semua, keluarga kita, jiran kita, kawan-kawan kita, dan semua penduduk setempat di sini, dan umumnya kita semua umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan turunnya rahmat Allah Subhanahu wa taala dan para malaikat Allah pada malam ini di majlis kita, mudah-mudahan insya-Allah Allah Subhanahu wa taala mengabulkan hajat kita. Karena malam ini malam qabul hajat. Di sebuah riwayat 5 malam yang tidak ditolak doa, mustajab, terus Allah mustajabkan, terus Allah terima. Yang pertama malam nisfu Sya'ban, malam 2 hari raya, itu Aidilfitri dan Ailadha. Yang ketiga, yang keempat malam 1 Rajab, yang kelima malam Jumaat. Ini 5 malam yang siapa doa tidak akan ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala, dan Allah takdirkan dan Allah atur. Malam ni malam kita berselawat pada Nabi Muhammad, malam mustajab doa. Sedangkan orang yang banyak selawat pada Nabi Muhammad dan orang yang baca selawat pada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, doanya tak akan ditolak. Doa yang tidak dibaca selawat, doa itu tergantung di antara langit dan bumi. Maka kita banyak selawat pada malam ini, kita baca doa, alhamdulillah, dan insya-Allah semua hajat kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala pada malam ini. Jadi ini malam 1 Rajab. Bagi orang yang ada hajat, maka pada malam ini angkat semua hanya hajat kepada Allah Subhanahu wa taala. Hajat dunia, hajat akhirat, hajat keluarga kita, hajat bisnes yang kita nak berjaya dan sebagainya, hajat kita dalam menuntut ilmu, nak berjaya, hajat kita dalam masyarakat kita. Apa kita nak pada masyarakat? Kita nak hidayah pada masyarakat. Yang bukan Islam, kita nak Allah beri syahadah. Mereka masuk Islam, yang dakwah, insya-Allah yang berkat dakwah kaum muslimin. Dan yang Islam, yang maksiat kepada Allah, kita mohon malam mustajab ini Allah beri taubat kepada mereka semua. Allah bawa, Allah bimbing mereka kembali pada jalan Allah Subhanahu wa taala. Kepada kaum muslimin yang berada di tempat kita dan semualah masyarakat, kita harapkan semakin baik keadaan mereka dan diangkat bala dan musibah dalam kalangan mereka. Maka munajat pada Allah pada malam ini. Sayyidina Ali karamallahu wajhahu radhiyallahu anhu, Sayyidina Ali ni
dia akan khususkan, dia akan asingkan diri dia bila masuk malam 10 Rajab. Asingkan diri untuk ibadah pada Allah SWT. Asingkan diri, tinggalkan semua urusan untuk munajat pada Allah SWT. Ini menunjukkan malam istimewa, malam 10 Rajab. Masya Allah. Maka jadikan malam ini malam yang kita ini menumpukan munajat, doa, hajat, pengaduan kita pada Allah SWT. Di para hadirin sekalian, majlis selawat adalah majlis yang akan menjadi sebab keuntungan kita dunia dan akhirat. Karena orang yang berselawat kepada Nabi Muhammad SAW, namanya dan dirinya dikenali oleh Nabi Muhammad SAW. Kalau kita ni yang kenal kita ni sultan, yang kenal kita ni orang besar, yang ada kuasa besar, insya-Allah kita selamat. Bahkan kalau kita dapat mendampingi orang besar, kita dapat pandangan dan kasih pada orang besar, orang yang ada kuasa dalam dunia ni, insya-Allah kita selamat. Dengan di bawah jagaan mereka, di bawah perhatian mereka, di bawah pembelaan mereka. Tapi ini kita selawat, kita dikenali oleh Nabi Muhammad SAW, yang mana di tangannya lah akan dipegangnya liwa al-hamd, panji kepujian, yang mana panji Nabi Muhammad ini semua akan duduk di bawahnya, termasuk para anbiya, para rasul, termasuk Nabi Adam akan duduk di bawah panji Nabi Muhammad SAW. Dan dirinya itu Nabi Muhammad SAW rahmatan lil alamin. Maka siapa malam ni hati dia berhubung dengan Rasulullah, dirinya berhubung dengan Rasulullah dengan selawat, dengan maulid, dengan bacaan yang sirah, mudah-mudahan rahmat Allah SWT melimpah, dan rahmat dibawa oleh Nabi Muhammad itu melimpah pada diri kita semua. Karena Allah SWT berfirman, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Tidak kami utus engkau wahai Rasulullah SAW melainkan untuk menjadi rahmat untuk sekalian alam. Jadi rahmat untuk sekalian alam. Dan rahmat yang dibawa oleh Nabi Muhammad, dan dirinya itu rahmat, tak pernah terhapus, tak pernah mati rahmat. Karena diri Nabi Muhammad adalah rahmat Allah SWT. Tak mungkin rahmat Allah mati, tak mungkin rahmat Allah itu habis. Rahmat Allah tidak akan habis. Inna rahmati wasi'at kulla syai'. Semuanya rahmat aku ini meliputi tiap-tiap sesuatu. Maka Allah SWT mengutuskan Nabi Muhammad SAW sebagai rahmat. Dan di antara bahagian rahmatnya yang dibawa oleh Nabi Muhammad SAW ini, kita dapat bahagiannya dalam majlis ni. Apa dia? Kita duduk bersama-sama, Allah SWT Muhammad berzikir kepada Allah, berselawat kepada Rasulullah, kita hidup bersama-sama, kita duduk bersama-sama dalam keadaan silaturahim, dalam keadaan berkasih sayang sama kita. Ini bahagian rahmat yang dibawa oleh Nabi SAW. Kerana tanpa ajaran Nabi Muhammad, tanpa dakwah Nabi Muhammad, tanpa galakan daripada Nabi Muhammad, kita tak akan berhimpun. Kita berhimpun sebab datangnya Nabi Muhammad SAW. Nabi datang untuk membawa kita silaturahim ini. Nabi datang membawa kepada kita semua, menceritakan kepada kita semua besarnya majlis-majlis seperti ini. Yang Nabi sebut tentang para malaikat yang turun, masya-Allah, di majlis zikir, di majlis ilmu, masya-Allah. Maka kita bersemangat, masya-Allah, menghadiri majlis ini. Bahkan tanpa Nabi Muhammad diutuskan, tanpa rahmat ini diutuskan, tak mungkin majlis kita ni majlis selawat, majlis lain. Majlis ini majlis ada panggil apa? Lepak-lepak kosong saja. Jadi sebabkan yang datang ya rahmatan lil alamin, kita mendapat bahagian rahmat. Apa? Kita buat majlis memperingati Nabi Muhammad SAW mendatangkan rahmat Allah SWT. Jadi para hadirin sekalian, maka Nabi Muhammad SAW diutuskan oleh Allah SWT, kita mendapat bahagian rahmatnya itu, dan kita menjadi umat yang paling beruntung dan paling istimewa sekali. Alhamdulillah, syukur kepada Allah SWT. Kita jadi umat, sebagai umat, kuntum khairu ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Kalian sebagai umat yang dikeluarkan untuk manusia, kalian selalu menyuruh yang ma'ruf, selalu mencegah yang munkar, dan selalu sentiasa beriman pada Allah Subhanahu wa taala. Dalam ayat ini Allah berfirman, "Wa kadzalika ja'alna ummatan wasatan litakunu syuhada'a 'alan nas." Allah berfirman, demikianlah Allah Subhanahu wa taala menjadikan kalian umat yang pertengahan. Imam Qadhi Iyad menyebutkan umat pertengahan maksudnya umat yang adil dan istimewa, umat yang terpuji, umat yang istimewa, diistimewakan oleh Allah Subhanahu wa taala kerana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tanpa Nabi Muhammad tak ada apa-apa kita ni. Tanpa diutus Nabi Muhammad, kita bukan umat Nabi Muhammad, kita umat bawah Allah Alam. Tanpa diutus Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kita bukan sebagai umat. Kita menjadi sebagai umat kerana Nabi kita sebagai Nabi, sebaik-baik Rasul, maka kita pun menjadi sebaik-baiknya. Masya Allah, alhamdulillah, syukur pada Allah Subhanahu wa taala. Bahkan Allah Subhanahu wa taala berfirman,
Allah jadikan kita ini syuhada 'alan nas, saksi atas sekalian manusia. Apa maksud Allah jadikan Allah Rasulullah Muhammad umat ini saksi atas sekalian manusia, dan Allah jadikan nabi mereka juga saksi? Seperti Allah firman, ya ayuhan nabi inna arsalnaka syahidan mubasysyiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah bi'idnihi wa sirajan munira. Wahai nabi, sesungguhnya kami utuskan engkau, Allah Rasulullah, syahidan untuk menjadi saksi, mubasysyiran memberi kabar gembira dengan syurga dan kemuliaan Allah, dengan apa yang dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala, wa nadhira, memberi amaran tentang neraka dan Allah Subhanahu wa taala, wa da'iyan ila Allah bi'idnihi, dan mengajak kepada Allah, berdakwah kepada Allah Subhanahu wa taala dengan izin Allah Subhanahu wa taala, wa sirajan munira, dan menjadi cahaya lampu yang bersinar-sinar. Masyaallah, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qad ja'akum nurun minallah wa kitabun mubin, dah datang kepada kalian nur daripada Allah Subhanahu wa taala dan kitab menyata. Nur daripada Allah, kata ulama tafsir di sini, adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita baca tadi, Syekh kita baca Allah ada nur Rasulullah. Allah ala nur Rasulullah, masyaallah. Jadi Allah Rasulullah Muhammad, dan dia adalah nur, huwa nurul yahdi hairi nadiyahu, atau Imam Ali Al-Habsyi sebut. Jadi Nabi Muhammad SAW. Jadi Nabi Muhammad diutuskan kepada kita semua. Nabi menjadi saksi, dan kita juga umat ni diangkat menjadi saksi. Saksi apa ni? Saksi atas sekalian manusia, itu umat terdahulu. Disebut oleh Imam Qadhi Iyad dalam kitab Asy-Syifa fi Ta'rifi Huquqil Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Apa maksud Allah firman umat Nabi Muhammad akan jadi saksi atas umat yang terdahulu? Maksudnya ni kemuliaan untuk umat. Nanti di mahsyar Allah akan himpun dengan semua manusia, termasuk rasul-rasul dan nabi-nabi. Pertama sekali yang akan ditanya oleh Allah, disebut dalam kitab Imam Qadhi Iyad, iaitu rasul-rasul. Allah tanya apa? Adakah kalian telah menyampaikan apa yang kusuruh? Itu risalah, wahyu yang saya turunkan, yang aku turunkan, kata Allah. Rasul-rasul kata, ya Allah, kami telah menyampaikannya, ya Allah. Waktu ini umat rasul-rasul ini yang mendustakan rasul ini, mereka takut diazab oleh Allah. Maka mereka pun mendakwa rasul mereka dengan mengatakan, wahai Allah, sebenarnya rasul kami tak sampaikan. Tak ada apa pun sampai kepada kami risalah, tak ada pun pemberi peringatan, tak ada pun pemberi amaran. Rasul kami ni tipu ni. Maka rasul akan dipanggil apa? Dihujah ke atas mereka oleh umat mereka. Tetapi rasul-rasul ini adab mereka yang tinggi kepada Allah SWT, mereka tidak menjawab. Mereka hanya cakap, kami dah sampaikan. Tapi umat mereka mempertikaikan, menafikan penyampaian risalah daripada rasul-rasul mereka. Alasan mereka untuk lepas dari adab Allah SWT. Waktu inilah Allah kata, wahai sekalian umat Muhammad, tampillah kalian. Datang umat Nabi Muhammad SAW, kita semua umat Nabi Muhammad SAW. Tampil umat Nabi Muhammad, dan Allah kata, wahai umat Muhammad, Rasulullah kata Allah, bersaksilah kalian. Maka kata umat Nabi Muhammad, ya Allah, kami bersaksi bahwasanya Rasul ini telah menyampaikan. Kami bersaksi telah turun Al-Quran dari dikhabarkan oleh Nabi kami, Rasul ini menyampaikan. Nabi Nuh, Nabi Ibrahim, Nabi Musa. Tapi ini umat mereka ni dusta, tipu, cakap tipu, hujah mereka tak betul, alasan mereka tak betul. Maka pada waktu itu Allah kata, ya Rasulullah Muhammad, tampil kamu. Allah kata, siapa wahai Muhammad, engkau lah yang jadi saksi atas umatmu. Adakah umat kamu berkata benar atau mendusta? Maka datang Nabi Muhammad, Nabi kata, ya Allah, umat saya cakap benar. Ya, betul yang mereka katakan, Rasul itu telah sampaikan, dan umatnya dusta. Maka waktu itu Allah mengatakan umat yang menolak dakwah Rasul yang terdahulu. Kenapa? Saksi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Maksudnya nanti di akhirat kita ni ditunggu oleh Rasul-Rasul. Nabi-nabi tunggu kita. Mana umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Bila umat Nabi Muhammad dah sampai, dah ada nanti di mahsyar, Rasul-Rasul akan gembira. Kenapa? Allah jadikan kita umat Nabi Muhammad syuhada 'alan nas, saksi atas sekalian manusia, itu umat terdahulu. Mereka tipukah? Mereka cakap benarkah umat Nabi Muhammad yang akan menjadi saksi? Kenapa? Kita tahu kisah tentang mereka. Kita tahu apa yang mereka lakukan kepada Nabi Nuh, kepada Nabi Musa, kepada Nabi Isa dan sebagainya. Kenapa diturunkan wahyu kepada kita semua, diceritakan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan saksi kita yang membenarkan kata-kata kita, dan saksi kita adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita jadi saksi atas Rasul terdahulu,
dan umat terdahulu, dan Nabi Muhammad menjadi saksi atas kita semua. Kemuliaan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, syukur pada Allah Subhanahu wa taala. Ini umat yang akhir dibangkitkan, akhir diciptakan, akhir dilahirkan, tapi paling awal akan masuk syurga Allah Subhanahu wa taala. Ini umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemuliaan kita semua, alhamdulillah, syukur pada Allah. Sebab itulah kita ini nak didik hati kita semua mencintai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini siapa yang tak suka majlis macam ni, itu bukan manusia yang baiklah. Yang tak suka selawat ni syaitan saja. Kita bukan nak kata kamu syaitan lah. Tak suka kata ni majlis tak boleh ni. Haram, bid'ah semua. Bid'ah apa ni? Baca sirah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baca maulid maksudnya membaca sirah kelahiran Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baca selawat ada anjurannya. Yang tak mau tak apa, tak ada masalah apa, tinggalkan majlis ni kalau kamu tak mau. Dia kata, majlis ni apa? Okey, kalau kami buat majlis ni untuk timbul cinta pada Nabi. Kalau kamu mempertikaikan majlis ini, kamu mungkin ada pandangan yang lain, nak buat majlis lain yang menimbulkan cinta Nabi, sila tunjukkan. Kalau kalian kata tak betul majlis macam ni untuk cinta Nabi Muhammad, tunjuk majlis macam mana untuk cinta Nabi Muhammad. Tunjuk tak? Majlis di pada depan Mula Zebab, majlis di kedai-kedai makan tom yam, majlis di mana? Tunjuk untuk cinta Nabi SAW. Ajar pada kami. Kalau kau tak boleh ajar, dah diam, tinggalkan kami semua. Kami ada dalil, kami ada hujah, kami ada para ulama yang kami rujuk untuk melaksanakan majlis-majlis yang diridai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Maka kita buat majlis ni tujuan utama adalah untuk menimbulkan cinta mahabbah. Saya tak mau cakap panjang soal Syekh. Minta maaf, afwan, al-afu minkum. Kita ni apa, dia panggil apa? Su'ul adab. Tak bagus adab kita dengan Syekh. Kita anak muda yang tak pandai ni bercakap. Sebetulnya seustaz kita yang dah cakap, masya-Allah. Tapi hajat kita cakap lah. Mudahan dapat pandangan dari guru Syekh kita, masya-Allah. Dan juga semualah kaum muslimin yang hadir ni dapat mendoakan kita. Sikit saja. Kita tujuan kita adakan majlis ni untuk sedar bahawa kita ni umat Nabi Muhammad, umat mulia. Nabi kita Nabi mulia, Nabi agung. Tengok seperti mana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tengok Rasulullah ni dengan Nabi Adam alaihissalam. Nabi Adam waktu Allah ciptakan, Allah firman, wa idh qala rabbuka lil malaikati isjudu li Adam fasajadu illa iblis. Ketika mana Allah Subhanahu wa taala memerintahkan semua para malaikat sujud pada Nabi Adam sebagai hormat pada Nabi Adam. Kenapa? Dia khalifah atas muka bumi. Allah Subhanahu wa taala, semua malaikat sujud, malaikat iblis. Sujudnya para malaikat kepada Nabi Adam, penghormatan kepada makhluk Allah yang diciptakan ini, Rasul dan khalifah Allah Subhanahu wa taala. Tetapi sujud penghormatan malaikat pada Nabi Adam ini adalah pada waktu itu. Kemudian malaikat bangkit dan bersujud. Selesai. Kata Al-Imam Muhammad bin Ahmad Al-Qustalani, dia mengatakan, tapi penghormatan Allah dan juga para malaikat pada Nabi Muhammad lebih lagi, sebab dia Rasul yang lebih tinggi. Macam mana? Allah firman, innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Sesungguhnya Allah dan para malaikat berselawat atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selawat Allah dan juga selawat para malaikat, ini selawat Allah, limpah rahmat daripada Allah, kemuliaan daripada Allah, berkat dan rahmat daripada Allah kepada Nabi Muhammad. Selawat para malaikat banyak, seperti disebut oleh dalam kitab Durrul Mandud fi salati wassalam ala sahibul maqam mahmud. Dan kita ada sebut tentang apa makna selawat Allah dan selawat para malaikat. Banyak makna. Dan makna malaikat memohon kemuliaan, Allah tambah kemuliaan untuk Nabi sallallahu alaihi wasallam. Penghormatan tu malaikat kepada Nabi Muhammad dengan membaca selawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sentiasa membaca selawat para malaikat. Dari dulu sampai ke hari ini, malaikat berselawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Penghormatan sepanjang masa, penghormatan yang Allah beri kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, masya-Allah. Nabi Musa alaihissalam, dia punya mukjizat pukul batu keluar air, mengalir air. Nabi Muhammad SAW di satu perang, di tadah mangkuk macam baldi, macam mangkuk tu, keluarlah air daripada celahan-celahan jari Nabi SAW. Mukjizat Nabi SAW, masya-Allah. Nabi Sulaiman alaihissalam bercakap dengan binatang. Nabi Muhammad SAW bercakap dengan binatang, bercakap dengan tumbuh-tumbuhan, bahkan bercakap dengan batu-batu, bercakap dengan bukit. Seperti Nabi SAW menyebut, Uhudun jabalun yuhibbuna wa nuhibbuh. Masya-Allah. Jadi ini karamah, ini satu mukjizat, satu kemuliaan yang Allah beri pada Nabi Muhammad SAW. Jadi sedar betapa tingginya, agungnya Nabi kita Muhammad SAW. Tengok Nabi Ibrahim AS dan Nabi Musa AS, bila nak bertemu dengan Fir'aun, Nabi Musa AS minta kepada Allah Subhanahu Wa Taala, Rabbi syrah li sadri, wahai Tuhanku, lapangkan dada aku. Nabi Muhammad sebelum meminta, Allah dah sebut dah, Allah dah bagi dah, alam nashrah laka sadra. Bukan engkau
Tuhanmu telah melapangkan dadamu. Nabi Ibrahim AS minta kepada Allah, Rabbi la tukhzini yawmi yub'atsun yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Nabi Ibrahim AS minta kepada Allah, wahai Tuhanku, jangan engkau hina aku di hari bangkit nanti hari kiamat. Nabi Muhammad SAW sebelum doa Allah dah sebut dah, yawma la yukhzillahu an-nabi walladhina amanu ma'ahu nuruhum yas'a baina aydihim wa bi aymanihim yaquluna rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka 'ala kulli syai'in qadir. Nabi Muhammad Allah sebut dah, di hari Allah tidak akan menghina nabinya. Ada alif lam ma'rifah di sini. Nabi yang dimaksudkan di sini adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan juga mereka yang bersamanya Allah takkan hina. Orang beriman bersama Nabi Muhammad Allah takkan hina. Tengok kemuliaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah beri, masya-Allah. Jadi tidak sedar betapa tinggi Nabi kita, kasih kepada Nabi kita, muliakan Nabi kita. Dan bahkan majlis kita ni masa nikmat, masa seronok, masa best. Kenapa? Teringat Syekh kita, Syekh Said Rashid kita, Syekh kita qasidah, masya-Allah. Kita rasa satu kenikmatan, satu kasih mahabbah pada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jazakumullah khairan katsiran pada Syekh kita, masya-Allah. Jadi sebab timbul perasaan cinta rindu kita pada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan lantunan qasidah, qasaid, masya-Allah. Kenapa qasidah itu kita rasa sedap, indah, seronok bila dibaca? Kenapa? Mesti boleh buku saya waktu ngaji di Yaman dulu. Kerana bukanlah qasidah itu yang mengindahkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tapi Nabi Muhammad lah yang mengindahkan qasidah tu. Faham tak? Bukanlah kita baca qasidah supaya kita nampak indah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tidak. Nabi Muhammad yang disebut dalam qasidah itulah menyebabkan qasidah itu rasa keindahannya. Ada keindahannya. Tanpa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam disebut sifatnya, akhlaknya, syama'ilnya dalam qasidah, qasidah tak ada apa-apa. Hanya bacaan. Tapi disebut nama Nabi Muhammad, disebut sifat Nabi Muhammad, tentang Nabi Muhammad, qasidah jadi indah. Oh, bila kita baca Qamarun Sayyidinan Nabi, sedap, masya-Allah, nikmat. Hal, masya-Allah. Kenapa? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam disebutkan, indah semuanya. Majlis kita rasa indah, majlis kita rasa seronok, majlis kita rasa besarnya majlis. Kenapa? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam disebutkan. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dikisahkan kisahnya. Itu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan hidup kita akan indah, diri kita akan indah dengan kita mencintai dan mengikuti akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Indah semuanya. Nabi Muhammad itu jamalullah, keindahan yang Allah jadikan, masya-Allah, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita nak habis dah ni, maka majlis ini nak bawa kita mengenali Nabi Muhammad, mengenali betul nilai tinggi kita umat Nabi Muhammad, sampai menimbulkan cinta pada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bila cinta Nabi Muhammad, kabar gembira daripada Nabi Muhammad, al-mar'u ma'aman ahab. Datang seorang sahabat tanya Rasulullah, ya Rasulullah, bagaimana seorang itu dia cinta pada teman dia tapi tak bersama? Nabi kita tak macam tu. Al-mar'u ma'aman ahab, tak bersama. Macam mana? Sedangkan seseorang al-mar'u ma'aman ahab, seseorang akan bersama dengan siapa dia kasih. Kalau kita cinta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kita akan bersama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang ni ialah yang sangat diimpikan oleh as-sahabah. Dunia dan akhirat yang paling sahabat nak murafaqah, nak bersama maqam, dapat maqam ma'iyah, nak berkebersamaan dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Paling nak itu. Mana yang mereka paling nak bersama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga kan Sayyidina Sauban kita dengar kisah kan, oh sakit tak sihat, kerana fikir kalau saya masuk syurga duduk bawah, Nabi Muhammad duduk atas, tak jumpa Nabi Muhammad, macam mana? Tak boleh macam ni. Macam mana saya nak bahagia? Saya bahagia dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya turun ayat Allah sebut tentang orang beriman yang bertaat pada Allah dan Rasulnya akan bersama dengan para nabi, para syuhada, para salihin dan sebagainya, siddiqin. Jadi terus maka tengok para sahabat Nabi Muhammad yang paling menggembirakan mereka adalah bersama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kata Sayyidina Anas bin Malik, saat datang Nabi Muhammad di Madinah, semuanya bercahaya, semuanya gembira, bersinar-sinar bumi Madinah. Cerah maksudnya bumi kami di Madinah, kata Sayyidina Anas bin Malik. Dan hari wafat Nabi Muhammad semuanya menjadi gelap. Kenapa? Sedih kesedihan as-sahabah berpisah dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kegembiraan para sahabat bersama Rasulullah. Walaupun mereka tidak berharta, walaupun mereka tidak ada pangkat, mereka miskin, tapi mereka melihat ini hanya kehidupan dunia. Yang paling besar adalah bersama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itu as-sahabah. Sehingga kan Sayyidina Bilal, waktu mana wafat Nabi Muhammad, paling gembira Bilal bersama Rasulullah. Setiap kali sampai waktu sembahyang, Bilal akan ketuk rumah Rasulullah dan bagi tahu as-salah. Dan Nabi wafat, menangis, sedih Bilal. Sayyidina Bilal akhirnya berpindah ke Syam. Sayyidina Bilal maksudnya Syam. Doreh ini baru Syam, insya-Allah.
Kubur Sayyidina Bilal pun di Syam juga lah, Syekh kita sebut. Pindah ke Syam kenapa? Tak sanggup di bumi Madinah. Setiap hari menangis di bumi Madinah. Tengok rumah Nabi menangis, tengok masjid Nabi menangis, tengok tempat azan menangis. Menangis Sayyidina Bilal. Kenapa? Semua mengingatkan dia pada Nabi SAW. Macam orang baru meninggal suami lah, dia tengok ruang tamu menangis. Kenapa? Suami bisa duduk sini. Tengok dapur, teringat dulu suami dia masak sama-sama dia, menangis. Tengok baju suami dia, menangis. Tengok dapur, pesta makan sekali dulu, menangis. Kenangan dia panggil, tak boleh, cinta, Masya Allah, nangis. Akhirnya pindah ke bumi Syam. Sampailah satu hari Sayyidina Bilal nak wafat. Sayyidina Bilal waktu nak wafat, hari itulah yang dia gembira. Datang isteri dia, duduk sebelah Sayyidina Bilal, kata, wa karabah, wa karabah. Oh musibah lah, oh susah lah, oh sedih lah. Kenapa? Sayyidina Bilal nak wafat. Sayyidina Bilal buka mata kata, bukan karabah, bal wa tarabah, wa tarabah. Untung sonok. Kenapa? Esok saya nak jumpa dengan Rasulullah dan sahabat. Saya meninggal saya sonok. Kenapa? Jumpa Rasulullah, tak berpisah dengan Rasulullah, dan bersama dengan Rasulullah SAW. Itu yang paling sahabat gembira, dan bersama Nabi Muhammad. Kalau kita pun boleh bersama dengan Nabi Muhammad, macam mana? Sebelum mati kena ada cinta Nabi Muhammad. Sebelum mati salawat banyak kepada Nabi Muhammad. Awlan nasi bi yaumal qiyamah aktsarukum alayya salat. Yang paling utama di sisi pun nanti di hari kiamat, manusia paling utama siapa? Kalian yang paling banyak berselawat. Selawat banyak-banyak. Bangkit di mahsyar nanti kita akan bersama dengan Nabi Muhammad SAW. Bahkan di barzah insya-Allah bertemu dengan Rasulullah SAW. Maka insya-Allah majlis ini akan menimbulkan cinta pada Nabi Muhammad SAW, dan juga para sahabat Nabi Muhammad, keluarga Nabi Muhammad, ahli bait Nabi Muhammad, dan umat Nabi Muhammad SAW. Mudah-mudahan Allah SWT beri kekuatan bagi kita semua untuk banyakkan selawat kepada Nabi SAW. Dan Allah SWT berkati Syekh kita, Syekh Said Rashid kita. Dan Allah merahmati, berkati, beri kekuatan padanya untuk terus membimbing majlis-majlis maulid, qasidah-qasidah yang menjadi sebab timbul kecintaan dan kerinduan kita pada Nabi Muhammad SAW. Barisan guru, barisan editan kuasa, pusat kebajikan aitam, semuanya mudah-mudahan Allah beri kesihatan, keluasan rezeki, umur yang barakah, dan juga kekuatan untuk terus berkhidmat untuk pusat kebajikan ini pada anak-anak yatim. Allah merahmati semuanya. Kepada semua yang hadir malam ini, Allah berkati kita semua. Mudah-mudahan dengan sebab kita datang ke majlis ini, kita gembirakan anak-anak yatim. Ada anak yatim sini. Mari kita gembirakan anak yatim dengan majlis selawat ini. Kita bagi makan kepada anak yatim. Mudah-mudahan kita dapat merafaqah dengan Nabi Muhammad SAW. Karena Nabi janji orang yang buat baik pada anak yatim, orang yang menjaga dan membela anak yatim, akan bersama dengan aku macam ini nanti dari kiamat, nanti di dalam syurga. Macam ni maksudnya apa? Macam 2 jari ini. Dan rapat dengan Rasulullah SAW, bersama Rasulullah SAW. InsyaAllah mudah-mudahan pada malam ini Allah berkati rahmati kita semua, himpunkan kita bersama Nabi Muhammad nanti di akhirat insyaAllah, dan dapat kita melihat wajah Nabi Muhammad SAW yang indah, yang bercahaya, Masya Allah. Mudah-mudahan Allah SWT beri kepada kita semua kesempatan untuk melihat wajah Nabi Muhammad SAW dalam mimpi kita nanti di barzah, nanti di mahsyar, nanti dalam syurga Allah SWT. Dan Allah berkati pusat kebajikan ini, Allah jadikan pusat kebajikan ini diluaskan rezeki, dikabulkan segala hajat, diberi kecukupan untuk semua yang duduk di bawah pusat kebajikan ini, dan beri manfaat kepada semua masyarakat pusat kebajikan ini mudah-mudahan. Dan Allah berkati penduduk sekitar sini, masyarakat di sini, ibu ayah kita, anak-anak kita, zuriat kita semuanya, jiran-jiran kita, dan semua orang yang mendapat taufik hidayah daripada Allah, yang dapat husnul khatimah daripada Allah, matilah kalimah la ilaha illallah. Dan Allah SWT satukan hati kita semua, Allah bersihkan hati kita semua dari segala hasad, segala dengki, segala ujub, segala riak, segala semua sifat yang dibenci, dicela oleh Allah SWT. Allah masukkan ikhlas dalam hati kita, Allah masukkan tawadhu dalam hati kita, Allah masukkan nur dalam hati kita, Allah masukkan mahabbah dalam hati kita pada Allah, pada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan Allah SWT jadikan hati kita semua hati yang bersih, suci, putih daripada segala sifat-sifat yang diridhai oleh Allah SWT. Mudah-mudahan Allah SWT jadikan kita semua dipelihara oleh Allah daripada segala fitnah akhir zaman, daripada fitnah dajjal, fitnah hidup, fitnah kematian, fitnah dunia. Dan Allah SWT beri kepada kita keselamatan daripada segala musibah, segala bala, segala wabak, penyakit. Dan Allah sembuhkan segala penyakit-penyakit kita semua, penyakit zahir, penyakit batin, penyakit jasad, penyakit badan, penyakit jasmani, rohani. Dan Allah SWT jadikan kita umat yang menolak dakwah Nabi Muhammad SAW, yang bantu perjuangan Nabi Muhammad SAW, yang perjuangkan agama Allah SWT. Mudah-mudahan Allah SWT jadikan kita semua orang yang mencintai agama Nabi Muhammad, mengamalkan agama Nabi Muhammad, menyebarkan agama Nabi Muhammad SAW, sehingga menggembirakan hati Nabi Muhammad SAW. Wa na'tina fil hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar.
Sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah.